kita sekali lagi dalam podcast Sembang Sawit Emas untuk episod yang seterusnya. Yeah. Kita dah banyak episod dah. Harap-harap ramai dah yang tengok eh. Betul Puan. Dengan tagline kita, apa dia Cik Jamal? Sebutir baja seribu tuai. Ya, yeah, sebutir baja seribu tuai. Um, hari ini kita nak discuss, <tuh>. kita nak um, apa? Uh, mengutarakanlah topik-topik tentang Perlu ke kita membaca kalau dalam keadaan harga sawit jatuh, Okey, Harga sawit di Malaysia adalah uh, saya rasa previously lah sebelum sebelum ni harga sawit kita agak unstable pada tahun 2018 Penatuan. kejatuhan harga sawit yang sangat sangat teruk waktu yeah. tu sehingga. 200 ringgit per ton. Tapi itu nilai harga buah. itu harga untuk rem luar lah bukan yeah, harga kilang. Lah. Ya yeah, betul. Ha. Sekarang ni kita bercakap dengan pekebun hmm. yang jual di yeah. di 200 rm ha, 250 ringgit. Sebab tak semua boleh jual dekat kilang. Ya yeah, betul. Ha, jadi mereka jual dengan rem-rem luar sahaja. Betul. So waktu tu <coughs> sangat struggle eh. Penat Cik Jamal kilang kita tak keluar baja 3 bulan. 3 bulan. Hampir 3 bulan, tiga bulan kita kita ada tak ada langsung. production, langsung. Orang memang tak nak baja dah. Ya yeah, stop terus sebab stop. apa? Uh, bila kita tanya kita punya pengedar, tanya pekebun-pekebun, mm. mm -hmm. sampai dia orang boleh jawab, lebih baik saya beli beras daripada saya beli baja. Betul. So memang waktu tu sangat lah ya. Tetapi jangan lupa puan, itu pada tahun 2018. 2018. Tetapi uh, pada tahun 2023, mm -hmm. 2022, harga harga sawit meningkat hampir 1400 satutan. Ya, yeah, itu situasi yang masa sangat teruk eh. Waktu yeah. tu memang jatuh teruk sangat. Memang membajaj ni adalah perkara nombor 10 yang untuk buat. Katalah dapat 1 ekar 1 tan. <coughs> 10 ekar. 10 ekar 10 tan kat darat 200. Bau 2000 pun. Kan? RM2000. Tak tolak lagi kos-kos lain tau. Ya. Yeah. Ha. So RM2000. Kalau 4 bulan, 4 kali 2. RM8000. Kalau nak beli baja pula waktu tu. Hmm. Baja dengan harga yang, yang saya rasa agak keras juga. Keras juga agak waktu keras juga tu juga kan. waktu tu tapi uh, setelah itu setelah zaman struggle tu habis hmm. kita berjumpa dengan zaman zaman yang harga sawit naik amat amat, amat tinggi. tinggi saya rasa pernah berlaku waktu tu 15 tahun lepas kot hmm. harga baja boleh go almost 1800 satu tan harga baja ke harga sawit harga baja pula harga sawit <laughs> pergi 1800 <laughs> satu tan yeah. dan pada tahun 2000 tu, tu covid lepas COVID, covid ke lepas covid lebih kurang lepas 2002, 2002, kan? 2003 Aa kita punya graf kenaikan nilai sawit hmm. tu mencanak naik. Puan nak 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 tanya. Hmm -mm. uh, kenapa harga sawit boleh naik? Uh, yang sangat tinggi macam tu. Hmm -mm. Dan ada pergebon kata uh, harga baja akan naik bila harga sawit naik. Saya, saya... Itu dua soalan tu cik Jamal. Ha. Tak apalah, cuba <laughs> cuba jelaskan satu-satu. Okay, kita jawab satu-satu ha. eh. Okey, harga sawit ni uh, harga sawit ni uh, kenaikan ataupun turun tu adalah pada dagangan. Untuk harga sawit. Oh, no, harga harga, harga sawit, mm -hmm. harga minyak, harga sawit berdasarkan harga minyak sawit. Okey. Berdasarkan dagangan Malaysia. Okay. Malaysia okay. mendagangkan minyak sawit kita okay. di luar negara at what price? Okey. Apa faktor yang menyebabkan kita kena jual murah? Apa okay. faktor kita kena jual tinggi? That means demand and supply pada lah. Pada waktu, pada waktu harga sawit naik tinggi tu, mm -hmm. bila Indonesia dah stop Ekspor minyak dia okay. Indonesia adalah pengeluar minyak terbesar minyak sawit terbesar di dunia bila Indonesia stop sebab dia ada internal production hmm. dia ada misi dia negara dia ada misi untuk buat benda lain dengan minyak okay. sawit tu okay. So, demand kita bila demand tu sama, supply hmm? dah kurang, of course lah harga kita dah naik. Ya, yeah, okey. Ah, ha, pada waktu harga kita jatuh turun tu, bila Indonesia dia keluarkan sebanyak-banyak minyak sawit kat hmm. pada dunia, pada harga yang Maksudnya, sangat supply, rendah. supply supply melebihi pada demand lah. Ah, ha, supply melebihi pada demand hmm. dan dan waktu tu kita struggle sebab yeah. memang memang Indonesia menjadikan Indonesia adalah indikator terbesar. Ya, yeah, sebab untuk kita adalah negara kedua. Ni. So bila, bila kita dagangkan minyak sawit pada harga yang rendah, harga buah sawit mentah, fresh, mm -hmm. buah sawit segar ni of course lah jatuh. Ha, jadi sekarang ni MPOB dia dah mula meletakkan minyak sawit dekat dunia ni at very high level. Mm -hmm. Maksudnya, kualiti uh, kita dari segi saintifik sangat-sangat berkualiti MSPO. compare tu kepada minyak-minyak yang lain. Yeah bila kita follow EU punya undang-undang uh, yang kita kena ada uh, apa pengurusan ladang sawit yang mampan. Yep. Maksudnya kita kena jagalah, kita tak boleh tebang hutan suka-suka. Yeah. Kita tak boleh em um, kita tak boleh gunakan labor berlebihan. Mm -hmm. uh, jadi banyak-banyak undang-undang dunia yang kita follow tu yang menjadikan minyak sawit kita ni diterima oleh banyak negara. Okay. Ha, jadi bila sekarang ni Indonesia masih lagi ah uh, stop pengeluaran minyak sawit mm -hmm. dekat dunia, kita masih lagi Saya, pada saya rasa mungkin tak pada stop harga tapi uh, tak sebanyak dulu dululah pengeluarannya. Sebab Indonesia dia buat apa tu uh, uh, B40, B, B, uh, B50, no, no, B10, B10. No, sekarang dah naik B40 dah dekat saya. Oh, Okey. Kalau ha, kat Malaysia itu B40 adalah, tu maksud dia lain. Itu adalah biodiesel. Ya, <laughs> Tapi perkebun sawit bukan B40. Ha, kan? Bukan dia ha, dapat B40 lebih satu ke satu tan tu. B40 ni banyak di bandar. Kalah T20 dah tu. <laughs> <laughs> kalah T20 dah perkebun-kebun so, sawit kita. So, itu adalah soalan saya yang pertama, itu jawapan yes, dia. Yes. Tapi adakah harga baja ni dipengaruhi oleh harga minyak sawit? Jadi, okay ini panjang sikit kita nak cerita eh? ha. kan. Okay, harga baja. Nombor satu kita kena tengok baja ni diperbuat oleh apa? Minyak sawit ke? Tak ada kena mengena. Baja ni <laughs> diperbuat daripada tandas sawit ke? Daun pokok kelapa sawit ke? Tak kan? Baja ni daripada luar. Yep. 90% bahan mentah baja ni adalah import daripada Rusia, daripada Kanada, Egypt, Kanada, China, China, Taiwan, Taiwan Vietnam, Vietnam, Jepun, Laos. Laos. So, Jadi bila kita import, uh -huh. nombor satu adalah currency. Yep. Pertukaran mata wang asing. Okay. Jatuhnya mata wang kita, naiklah kos. Kalau satu USD, dengan kita sekarang 4.50. Yep. Kalau kalau dulu satu USD 3.50. Ah yeah. ha, jadi of course lah harga tu akan semakin tinggi. Okey, satu adalah currency pun. Ya, yeah, currency. Kalau berkenaan dengan shipping, adakah mempengaruhi juga? Nombor dua, cost lah. Tahu. Cost cost uh, penghantaran lah. Mm -hmm. Shipping bila ada isu-isu social uh, social di, di dunia ah uh, yang menyebabkan kekangan cost-cost tu jadi increase. Tapi kadang-kadang kan ada kapal yang memang kena lalu Laut Merah ni. Mm -hmm. Memanglah daripada 30 hari jadi 45 hari. Daripada yeah, yeah. 20 hari jadi 60 hari. Memanglah kos tinggi. Tapi ada shipping yang tak lalu pun situ, eh Tapi, naik harga juga. <laughs> <laughs> Itu nama dia menyelam sambil minum air puan. So, so sekarang ni, sekarang ni kos shipping di dunia memang sedang meningkat naik. Okay. Tapi dia bukanlah at that dia dia uh, kos kos ni kan? ah okey macam currency ada turun naik turun yeah. naik macam hari ni 4.50 kalau 50%. kalau saya kata pun salah satu lagi sebab dia adalah booking dia pada negara-negara lain sebab contoh kita ambil contoh macam MOP di Rusia hmm. maknanya okey berapa puluh ribu berapa jutaan memang negara ni dah booking jadi dia okey demand yang tu mempengaruhi eh. contoh eh contoh macam tahun lepas 2024 India memerlukan 2 jutaan MOP okey jadi dunia ni yang jual MOP ni akan pergi ke India. Hantar India dulu. So at dulu. what price India beli? Yep. India beli harga berapa? So bila dia dah letak indikator harga tu, hmm. orang lain nak kena lah mahal sikit sebab yep. kat sini ocean ni dah ambil banyak ah, tu. Dah harga dah ambil harga banyak macam tu. tu. Contoh kat Malaysia uh, biasanya dunia eh indicate uh, dia dia memberi satu ha tanda aras harga hmm. di Malaysia hmm. adalah based on a uh, demand yang paling besar daripada Felda which is FGV. FGV. Ataupun SEMDABI mm -hmm. Yang Maknanya what, what, what So level? contoh FGV import 800 ributan MOP mm -hmm. SEMDABI import 1 jutaan MOP At what level so, price? So diorang dah beli Dengan harga sekian Okay Jadi kita yang beli Seributan 5 ributan 6 ributan ni Mungkin harga kita akan naik lah 10% okay. ke okay. 20% ke Daripada situ So dia akan tengok Dunia akan tengok Next year Negara apa yang akan ambil Bahan mentah Maknanya dia Maknanya adalah kepada Berapa banyak orang demand yang itu akan diutamakan Dia dulu. Dia akan go back to demand and yang supply. Yep. Aa, kita akan kembali kepada demand and yang supply. Tu so, so memang tak ada kena mengena lah sebab adik apa kebun cakap. Harga harga sawit mahal je baja baj pun naik harga. Ya, yeah, tolonglah faham Aa. harga harga baja <laughs> baj tidak berlandaskan turun naik harga Sebut sawit. Saya nak kongsikan puan eh. Aa. Aa, di Malaysia kita hanya ada dua sahaja bahan mentah yang memang daripada Malaysia. Mm -mm. Yang pertama adalah okay. urea yang dikeluarkan oleh uh, Petronas mm -mm. di Gurun. Mm -mm. Uh, hilang nafas, ada yura Granular dan yang kedua adalah kita ada Dolomite daripada Perlis mm -hmm. dan juga JML lah mm -hmm. benda yang hampir sama mm -hmm. so dua item sahaja tetapi untuk Nsos, P, K maknanya Nitrogen, ammonium Phosphate, sulfur, kalium, kalium ammonium Sulfate, Aminium Chloride uh, am rock Phosphate, Murid of Potash, yeah. Borate yang ni semua memang 100% kita kena import Malaysia tak yeah, ada yeah. so That, benda tu tak uh, sangat ada orang import 15 ribu tan. Ada orang import satu kapal. Yeah. 30 ribu tan. Kalau kita pula import 5 ribu tan sahaja. Yeah. Kita tumpang kapal orang tu. Of course lah harga kita lebih tinggi. Yeah. Sama lah macam kita beli baja. <coughs> beli 40 tan satu trailer. Dengan harganya seribu beli... satu tan. Contohlah. Ha, beli 10 beg harganya 1,300, tiga ha, ratus. Macam tu beza. Satu so, maksudnya Maksudnya dia pro and con demand yeah. and supply dan juga kuantiti yeah. lah. Ya yeah. sebab kapal nak datang sini tu kosnya tinggi lah. Ya yeah, betul. Okay so harap kita boleh clarify yang harga baja bukan kerana harga turun naik sawit. Yeah. Maksudnya uh, harga baja tu adalah demand dan supply. Sebab dengan dengannya bulan 45. 4, 5. bulan 5 ni. 2025 ni harga baja mungkin akan naik. naik akan naik. Ah uh, bukan kerana harga sawit kita naik. Tak. Tapi kerana Uh, kekangan supply, supply. kerana pertukaran mata wang kita uh, saya bagi contoh macam di China sendiri pun uh, mereka stop block tau negara China dia block mm -hmm, mm -hmm. untuk untuk ekspor keluar baja nitrogen macam urea dia tak boleh block dia mm -hmm. dia tak boleh supply maknanya sebab dia hanya nak guna untuk, untuk dalam dia untuk ya, internal dia saja macam MOP mm -hmm. uh, uh, apa ni AC AS yeah, dia betul. block maksudnya untuk kegunaan negara dia sajalah mm. sebab tu menyebabkan harga tu sangat tak stable yeah. ada juga negara lain selama yang supply selama ni kita ambil selama ni contoh kita ambil urea daripada China mm -hmm. kita ambil MOP daripada China mm. tapi bila China dah tak boleh lagi dah kita kena ambil mm. ambil uh, lain lah negara-negara lah, yang lain. Lah. Rusia yep. ni uh, dia, dia terkenal sebab kualitinya dia dia very high quality dan juga Kanada dia, dia adalah exporter terbesar ya yeah. uh, exporter terbesar dalam dunia contoh macam masa perang Rusia hari tu Uh, Rusia eksport 60% keperluan MOP seluruh dunia So bila Rusia dah tutup Pelabuhan dia tak nak keluarkan barang lagi Dahlah yang lain-lain ni yang kena, lain -lain. kena mengisi sebab, demand sebab, tu lah Sebab demand, demand ni macam MOP kita ada di Rusia yang paling besar yeah. Yang kita dulu kita ada di Kanada yeah. Dan kita ada di Jordan mm -hmm. yang berwarna putih Dan kita ada di sekitar negara-negara tu lah mm -hmm. Macam di Uzbekistan, Turkmenistan dan mm. juga di Asia ada dia Laos. Laos ya. Dia tapi dah, dia, laus. tapi dia putih lah kan. Ah, ha, tapi dia macam powder macam tepung susu. Ah, ha, so, boleh je. Boleh guna cuma Sebab dia still 60%. Ya, yeah, 60%. Hmm. Cuma tu saya kata kadang-kadang itu kita kata perlu banyak-banyak membaca untuk, tahu. Hmm. Ada pekebun, eh kenapa eh mopi awak warna putih eh? Sudah so, dah confused. Biasa warna merah. Hmm. Hmm. Jadi perlu dapatkan banyak info. Uh, di mana siapa yang menjual, siapa pengeluar uh -huh. dia lah yeah. uh, So harga biasanya tak jauh beza di antara satu pengeluar satu mm -hmm. pengeluar satu pengeluar yang Biasa lain Biasanya dia dah follow dah Kalau yeah. MOP harga dia RM2,000 Orang lain jual MOP pun semua akan jual RM2,000 yeah, juga Ya betul, lebih je. kurang sama Okay, so uh, biasanya lah harga Sebab lah bila kita jual baja kita, kita jual ni mm -hmm. Efek harga kita akan seperti berikut lah Contohnya yeah. bila kita ada enough stock dekat dalam kilang kita ada ribu tan bahan mentah ribu tan ni pada harga yang sekarang sekarang tapi lagi 3 bulan ataupun bulan depan harga naik kami tetap maintain lah ah tapi kenapa ada kilang yang dia still maintain harga dia kenapa yeah. ada kilang yang dia dah naikkan harga dia yeah. ah mungkin sebab kilang ni masih ada stok lama yeah, betul. kilang ni dah tak ada stok lama dia dah ada stok baru ya yeah. jadi kena ikut harga baru yeah ah, macam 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 macam, macam saya sendiri pun mm -mm. saya rasa kita buat fokus untuk 3 ke 6 bulan maksudnya ah. kalau katakan ah Pengeluar lain dah naik harga, kita masih maintain, mm -hmm. maknanya itu stok yang kita dah buat fokus 3 bulan awal. Yeah, betul. Tetapi kalau andai kata tiba-tiba, eh uh, orang dah naik lama 2-3 bulan, awak baru naik. Itu mungkin kita punya stok, all stok kita dah habis. Mm. Uh, kita terpaksa naikkan harga ikut harga jadi yang terbaru. Jadi jangan janganlah kata, oh ni baju tak naik harga ni bukan barang original lah. Tak, ah, tak bukan. Ah, yang penting kena tengok pengeluarnya lah. Bah, pengeluarnya lah. Ah, pengeluarnya lah. Ah. So stok kita masih ada lagi, jadi kita selamat. Yep. Uh, Bukanlah kita, selamat, maksudnya kita, selamat kita buat masa sekarang uh, Pengedar kita uh, ni akan dapat harga yang sama lah yeah, Walaupun betul. yang lain dah naikkan harga Betul Jadi uh, cara kita, memang lah misi kita eh, Misi kita yang pertama memang kita tak nak lah Kita tak nak sangat-sangat naikkan harga baja yeah, Sebab uh, kita faham pekebun ni naik sikit je dia dah risau yeah. Sebab adakah berpadanan dengan hasil yang dia dapat nanti Sebab tu saya tahu tadi tu puan mm. Kalau guna baja yang betul uh, kaedah penjagaan ladang yang betul. Satu ekar mm. satu tan tu sangat basic. Mm -hmm. So saya pernah kira pun dalam dalam uh, episod yang sebelum-sebelum ni mm -hmm. satu ekar maksudnya kalau satu satu seorang pekebun dia ada 10 ekar tanah, mm. dia boleh dapat bersih 3 ke 4000 ringgit sebulan. Well, kita kena kembali pada tajuk kita tadi tu sebenarnya. Kita ha. dah melalut panjang yeah. pasal harga. Cik Jamal lah tanya saya. Okey. <laughs> <laughs> Harga-harga sawit jatuh ni Kita perlu tak membaja okay. ha. uh, Pokok ni macam manusia, yeah, betul. Okay. Sak uh, manusia ni sakit ke sehat ke dia masih kena makan mm -hmm. Jadi bila ada waktu yang hasil tak ada ataupun kita panggil melawas Sebenarnya memang wajib membaja tanpa gagal Bagi saya kan sekurang-kurangnya letak organik dulu pun tak apa Abu Tandan ya, ke? Betul, maknanya, maknanya selain daripada letak, letak baja Selain daripada MPK, MGO, baja-baja yang Sebab kita punya point sekarang ni, konteks kita adalah Bukan pasal uh, harga sawit jatuh, perlu tak beli baja sawit emas? Tak, oh, tak, bukan. tak, tak bukan, bukan Maksudnya bila harga sawit jatuh merundum sampai RM200-300 tu Baja, baja-bajalah baja Ap, Apa alternatifnya yang apa ada? Alternatif, uh, Abu Tandan sawit bekalkan K yeah. So kita beli Abu Tandan sawit Organik okay. uh, Organik uh, yang, uh, se yang sekitar kita ada Yang ni. murah Dolomite yeah. Untuk MGO So Betul. Kita boleh cari beberapa source mm -hmm. Yang yang membantu pekebun dengan harga yang berpadanan ah. tapi tak skip membaja. Ya, yeah, lokal macam Dolomite ataupun GML IML lah. Boleh ah, kita boleh pakai dulu uh, hmm. sementara. Okay, pun kita boleh pakai. Jadi kita jangan bagi pokok tu kering kontang tak yeah, makan. Ya, betul. <laughs> tapi sebenarnya Waktu dia rehat tu, mm -hmm. waktu pokok tak mengeluarkan hasil, waktu tu lah kita kena baca. Yeah. Sebab wak, macam kita sakit, bila kita sakit waktu tu kita kena makan ubat, mm -hmm. kita kena makan makanan yang bahasiat, lupa mm -hmm. juga pokok. Mm -hmm. Bayangkan time kita sakit, jangan bagi ubat. Manusia sendiri. Betul. Ha, innalillah. Dah ada sakit tak yalah bagi dia makan. Ha, so itu, <laughs> itu, itu konsep dia sebenarnya. Sebenarnya tumbuhan dengan manusia ni tak jauh beza. Itu adalah hmm. konsep. Waktu dia rehat, waktu dia sakit, waktu tu kita kalau boleh bagi lebih lagi. Ya, yeah, betul. Ha, sebaiknya lebih tu bukanlah maksud hmm. saya sepokok 3 kilo, you boleh letak 10 kilo ha, tak. -ha. Itu itu kalau yang pokok sakit ataupun melawas lah. yes. Tapi kalau yang pokok tu okey tapi kita tak cukup duit nak beli baja. Okay, ha, kita tak, convert into... Convert, tak, kalau tak cukup apa, duit... Apa, apa, Okey uh, bagi sos saya bagi ada. saya mudah. Uh, uh. Andai kata kita biasa membaja 3 kilo seta, uh, sepokok satu pusingan. Uh, uh. Tak cukup duit jangan baja 3 kilo. Lah. Sekilo pun dah cukup. Uh, Tetapi nanti pada next daripada 3 pusingan jadikan uh, uh. 4 pusingan. Sebab tu eh ada tau orang yang waktu harga sawit jatuh tu semua orang tak baja tapi dia baja oh bila harga sawit naik sampai 800, 900 dan sekarang 1000 pun. Yang 1000 waktu uh. tu dia jelah ada hmm. hasil. Sebab dia masih lagi bagi sebab, pokok dia sebab makan. Sebab pekebun kena faham konsep baja dia bukan serap terus. Dia ambil masa mm, sekurang-kurangnya minimum untuk mm. tengok perubahan pada hasil mm -hmm. adalah setahun setahun ke dua kalau, tahun. kalau ikut pada buku <coughs> POB ni mm -hmm. dia cakap sebenarnya baja dua tahun tau baru dua nampak hasil. Dua tahun totally baru nampak. baru nampak hasil. Baru nampak hasil. Tapi uh, setelah pengalaman kitalah a yeah. uh, apa yang kita observe sepanjang 10 12 tahun kita yeah. dalam industri ni Uh, kita boleh nampak sikit lah, Dal lepas 6 bulan mungkin kita nampak perubahan dekat daun. Yeah. Daun kuning takkan boleh jadi hijau? Takkan, takkan boleh. Tak yang, boleh daun yang baru yang akan boleh. Da daun baru yang boleh yeah, ataupun daun kuning tu mungkin yang ada sedikit bahagian dia je? Uh, secara totalnya, saya boleh uh, beritahu, contoh kekurangan magnesium, bahagian hujung dia melecur ataupun macam terbakar mm -mm. totally dia takkan dia takkan pulih. -hmm. -mm. Daun baru takkan kena lagi simptom ha -ha. kekurangan magnesium. Jadi maksudnya dalam masa 6 bulan tu daun baru yang keluar tu dah terus dah terus lah. dah, daun sehat lah. Ha, Sebab terus Sebab nutrien dia cukup. Lah. Jadi di situlah bukan 6 bulan tu kita nampak oh buah aku oh, besar. Oh bukan tak. Baru 3 jangan, bulan Jangan lepas. Janganlah terpedaya dengan pakai baju ni 3 bulan hasil mesti naik. Okey ha -ha. itu semua gebang. So saya nak bagi tahu pekebun itu semua gebang. Ha. Yang paling mudah sebenarnya adalah bila kita pakai baju yang betul, mm -hmm. tak kisah brand apa, tak mesti sayur emas lah mm -hmm. Baju yang betul, baju yang tulen 3 bulan pertama dah boleh nampak perubahan pada daun yeah, 3 betul. ke 6 bulan daun dah start menghijau mm -hmm. Untuk hasil masuk pusingan ketiga, 9 bulan ke setahun mm -hmm. Dah boleh nampak dah, sebelum ni dapat 1 hekar 600kg, kilo, 500kg Dia akan naik pergi 700kg, kilo, 800kg, kilo. tak akan nampak total mm -hmm. Tetapi macam kata daripada MPOB advice-nya Totally 2 tahun akan nampak perubahan Hmm. macam macam yang pakai spray mask kita kata satu ekar mesti satu tan. Hmm. That mean kalau tuan-tuan konsisten pakai dua tahun, kalau tak naik satu ke satu tan, directly boleh PM saya. Ya, yeah. jumpa kita. Ah, jumpa kita. Ah. Kecam-kecam-kecam <laughs> kita dekat TikTok <laughs> ah, Sebab ini apa yang kami dah lalui pengalaman selama berbelas tahun ha -ha. dengan pekebun, pekebun yang baru replanting, pekebun hmm. yang memang uh, usia uh, 5 tahun ke atas, 15 tahun ke atas. Hmm. So, kita ada data ni. Yeah, Cuma betapa. kita tak boleh lah kita nak keutarakan untuk semua orang tengok sebab benda ni sangat PNC. Hmm. So kita kena jaga PNC. Anda kata ada yang nak tahu, okay boleh datang jumpa kita, kita boleh tunjuk. Ha, Jadi tu. pentingnya walaupun harga sawit jatuh, pentingnya untuk bagi pokok sawit makan. Wajib. Mesti kena bagi pokok Mesti kena sawit kena makan. Bagi, walaupun sikit, walaupun, walaupun tak sempat bertukar kepada organik sekejap. Yep. Sebab MPK ni adalah makro. Yeah. Uh, makro memang yang utama memang untuk yang utama. boost hasil terus semaksimum yeah. yang kita nak. Yeah. Uh, tapi organik ni baiknya adalah untuk pemulihan tanah. Yeah. Untuk mikroorganisma. Untuk, untuk mikroorganisma. Jadi cacing. sementara walaupun harga sawit tak jatuh pun, even sekarang pun boleh, dah bagai. boleh sulam. Boleh sulam. Uh, ambil satu pusingan, pusingan untuk kita sulam. So tiga pusingan tu memang MPK, ambil Sat satu pusingan satu pusingan kita letak baju organik. Uh. Uh, tak ada masalah. Memang memang itu yang, yeah. terbaik, yang sebenarnya. terbaik sebenarnya. Sebab kita nak subuhkan tanah yeah. tu yang penting. Apatah lagi kalau kawasan tanah tu kawasan tanah berbukit, hmm. kawasan tanah yang memang batu kerikil, batu hmm. lada. So, hmm. memang perlulah. Ada yang di luar pada tajuk kita ni lah kan. Uh, Bajik organik hmm. tapi 888. Okay. Uh, sebenarnya kalau kita kata organik, hmm. maksimum NPK dia adalah 222 sahaja. Itu adalah maksimum. Natural, natural, natural yang organic. memang ada dalam organik. Maksudnya N2, okay. 2%, P2, K2. Tetapi bila dia dah lebih daripada tu majoritinya telah dicampur dengan Addit, baja additive value. value dengan uh -huh. baja kimia. Uh -huh. Bukanlah baja kimia tu kimia, baja uh -huh. mineral kimia. Maksudnya uh -huh. dah tambah dah top up. Uh -huh. So uh, kalau sebab tu majoriti declare 888 uh, semi organik ataupun bio organik sebab dia dah uh -huh. campur dengan yeah. nutrien yang lain. Uh -huh. Bukan original Uh, kena organic. boost lah juga sikit. Uh, dia kena ada, juga boost kena ada sikit. Juga. Unless lah kalau yang buat baju organik ni memang dia ada naturally R&D yang yeah, dia dah buat sendiri. Ha, itu mungkin lah kan. Itu kita tak tahulah. Tapi uh, ada baiknya baju hmm. organik kita campur dengan tiga ada aplikasi baju, baju MPK. MPK. So uh, pandangan saya pun secara jujurnya mm -mm. walaupun pokok tu melawas tak keluar buah mm -mm pokebun kurang bajet nak membaja uh -huh. biasa letak 3 kilo uh -huh. tak apa jangan skip pusingan membaja letak separuh sekilo setengah uh -huh. nanti daripada 3 pusingan jadikan 4 pusingan pusingan keempat uh -huh. tu topak balik satu uh -huh. sat satu kilo setengah. jadi kita nakkan setahun 9 uh -huh. kg satu lagi soalan saya uh -huh. Teh ayam uh, okay. apa pandangan cik Jamal tentang baja teh ayam okey teh ayam ni puan dia banyak secara mudahnya dia uh -huh. membekalkan unsur nitrogen Okay. And nitrogen, and nitrogen untuk, untuk daun untuk, untuk end. Yeah. Sebab nah. tu ramai ramai kata saya pakai teh ayam je pokok saya hijau. Okey, sebenarnya boleh pakai. Cuma kena guna teh ayam yang telah diproses. Maksudnya hmm. teh ayam ni perlu dibakar dulu, disembur dengan EM, effective hmm. microorganism hmm. baru kita apply. Sebab teh ayam yang original ataupun pure teh ayam ni dia boleh mengundang fungus. Penyakit-penyakit fungus. So datang ganoderma lah pula. Ya, yeah. hmm. jadi kadang-kadang itulah -kadang kita tak pandang jauh ke hadapan yang kita tahu kita kita ambil uh, tai ayam kita potong guni kita terbalikkan dekat pangkal pokok. Uh -uh. Memang nampak pokok akan hijau uh -uh. tetapi kesan jangka masa panjang bila fungus datang uh -uh. pokok tuan-tuan tak sampai 15 tahun 13 uh -huh. tahun dah start tumbang. Uh -huh. Kenapa? Bila ada Ganoderma datang. Uh -huh. Sebab so, Ganoderma ni kalau kita manusia macam kanser lah. Tak ada rawatan. Kita cuma boleh lambatkan sahaja pokok tu daripada tumbang ya, itu daripada mati. Ya ada episod kita yang sebelumnya yeah. kita dah share. Jadi Ganoderma belum ada ubat uh, tapi boleh extend, extend the lifeline. Hayat dia. Uh, ataupun kita uh, cegah sebelum cegah berlaku. Sebelum. Boleh guna tiap ayam tetapi pastikan yang telah diproses. Diproses, diproses yeah. maksudnya dibakar lah. Uh, ada banyak cara. Ada yang uh, bakar dan uh. sembuhkan dengan EM. Uh -uh. Ada yang buat penapaian. Mm. Ada yang terus sembuh EM. Mm -mm. So bergantung kepada uh, pengeluar lah. Ada hmm. pengeluar, ada cari dia sendiri. Ada pengeluar ni dia suka jemur bagi Ita kering. Itu yang berbeza-beza harga teh ayam yeah, tu lah. Ya betul. Tengok macam mana end product dia. Mm. Ada teh ayam yang dipelletkan. Ada teh mm. ayam yang bentuk uh, habuk. So mm. banyak type. Tapi sekurang-kurangnya jangan pakai yang pure. Sebab pure ni dia menggunakan fungus, kumbang, banyak lagi yang negatif lah. Banyak, banyak kerosakan daripada yeah, kebaikan. kebaikan. Yep. Okay. Jadi, uh, hendaklah kita uh, tetapkan <laughs> dalam fikiran lepas ni mm -hmm. uh, jangan nak cakap Oh mentang-mentang harga sawit naik semua kilang nak naikkan harga bajet Oh tak tak tak. tak. Aa, Buat masa tak. ni baja sawit emas masih maintain sama juga. <laughs> Mungkin kita boleh bertahan sampai bulan 6, bulan 7. Let we see insya-Allah. insya Sofa, insya sofa uh, so so kita masih maintain harga masih kita. Masih maintain lah. harga kita lagi. Uh -huh. Jadi uh, kita Kita berjusuh kembali akan datang. Yes, yes. kita, pada next kita tamatkan dekat sini. Yep. So kita jumpa lagi lepas ni mm -hmm. dalam next episode yeah. bersama kita sembang sawit emas bukan sawit emas sembang eh. Ah, sembang, sembang sawit emas. <laughs> <laughs> Nanti cakap, ah sawit emas ni. As Imbang je lah awak kan ah, Tak Seimbang sahabat emas Dengan tagline kita Sebutin, sebutin baja, baja Seribu, seribu tuan Assalamualaikum Terpergi. Bye Bye